Dijangkap uh, dijangka sta akan bertanding jikalau benarlah sumber mengatakan bahwa sta dan SIPP keluar dia akan uh, bertanding khususnya di kawasan-kawasan KDM, -kawasan R kawasan Kadazan Dusun Murut Rungus ini uh, dia akan ditandinginya dan uh, cara yang kita dengar daripada pelbagai sumber di lapangan uh, selang beberapa hari ini ialah uh, gimana gagasan akan memberi dan menambahkan kerusi-kerusi kepada pati-pati yang turut bersama, bertahan bersama beliau dalam GRS, umpamanya di kawasan TDMR ini lebih kurang dalam 30 Dewan Undangan Negeri, ini termasuklah kawasan-kawasan yang bermix uh, uh, yang campuran um, umpamanya di kawasan Inanam di mana jumlah Kak, masyarakat Cina itu hampir sama dengan jumlah uh, pengundi ataupun uh, kehadiran pengundi masyarakat kadazan dusun uh, itu dianggap sebagai kawasan campuran jadi dalam konteks itu lebih kurang dalam 30 kawasan, dan uh, jikalau uh, betul lah, ramalan mengatakan atau jangkaan mengatakan STA dan uh, ICPP keluar, dan uh, kita yakin yang kita dengar ada kebenarannya seperti dalam sumber kita dapat di lapangan ialah uh, dia akan menemukan. Uh, grs kerajaan grs akan menambahkan bilangan kursi kepada PBS, umpamanya daripada uh, kedudukannya sekarang, ditambah kepada 16 ke atau 14 kursi. Kemudian, ACO pula akan diberi 5 hingga 6 kawasan. Nah, itu di dalam grs sendiri. Uh, belum lagi di luar jadi di luar sana ada satu lagi parti KDM yaitu PBR, PBRS yang berada di bawah blok uh, barisan nasional dan uh, mungkin dia akan diberi lebih kurang dalam uh, 4 hingga 6 kerusi maka dengan agihan sedemikian itu Jumlah kursi yang diagi-agi kepada parti yang bersama dengan uh, GRS ini lebih kurang dalam 22-23 dan selebihnya akan diambil, akan diisi oleh gagasan sendiri. Jadi ini memperkukuhkan lagi uh, kedudukan Haji G untuk uh, memohon supaya dia diberi tempo lagi satu penggal jadi Ketua Menteri itu strategi beliau bersama dengan Anwar Ibrahim dan dalam konteks itu uh, di luar kita juga akan membincangkan bagaimana itu an bagaimana PMX dan Zahid Hamidi selaku Presiden uh, UMNO Barisan Nasional uh, mengatasi atau melakarkan strategi politiknya di luar Grs, maka pada kali ini, ya, mungkin menambah kerusi uh, kepada PBRs. Kalau dulu, PBRs ini macam mana? Dia minta pun hanya diberi satu kali, ini diberi empat hingga lima, dan uh, itu caranya. Dan matlamat ialah supaya mematikan karya politik Dr. Jeffrey Kitingan, jikalau Jeffrey berani keluar daripada GRS itu pendapat daripada lapangan, Dan jikalau kalau dikaji dengan sebenarnya secara terperinci uh, keadaan itu ada logiknya um, maka ini dapat mengekang atau memusnahkan atau melemahkan Semangat rakyat Sabah bangkit untuk membentuk sebuah kerajaan Sabah yang baru Dalam PRN 17 Itu hasrat mereka untuk melemahkan Dalam konteks itu kita juga mendapat maklumat daripada pelbagai sumber Bahwa apapun mereka lakukan pati-pati yang bekerja sama dengan pati-pati Melaya ini baik dalam di dalam kerjasama dengan GRS ataupun di luar GRS, GRS umpamanya AMNO dan PBRS, RS kepati-pati lokal base pati yang bekerja sama dengan pati-pati Melaya mengikut sumber di lapangan the ground view adalah pati-pati yang menjadi tali barut kepada pati-pati Melayu ini untuk menyerahkan kuasa politik ini masa depan Sabah ini kepada pati-pati Melaya. Jadi itu pandangan daripada uh, ground, pandangan daripada lapangan. Jadi inilah uh, yang begitu panas diperdebatkan, dibincang di mana-mana saja di seluruh negeri pada masa ini. Maka